Ilah yu dek ani malam gue kik seiñbhalang arli. Arli tiaw yu kik gi. Ta on rumah gi yu di kong sikit yu tipi. Uwi udah kahar dat besurok te. Sepret warok syal mi diam ni. Haja yang tiap dat kahar tiap kahar ini. Create kau yu ke fairness. Create kau yu ke negative atmosphere ke pertahai warok kau yu. Create kau yu warok. Hanya bun kum sang tu. Bun sen kena asam lagi. Uwi mem che bagi. Kat won kecil MK ni ke interconnected bagi bituan mistake. Mem jo ke ye do ni watang ke degree engineer ni puya ni stay lejong. Watang ke BA ni kan udah ke bagi pelari apa makali apa lagi sebar stay ke ni. Kitip kita de pada beltala do ni. Mari pau perni ke tul ke bek bodak de kari main. Ila ja mu to ko mandi kusing le de subari bituan. Tak kau turisin industri sendiri ya. Ukana ini kamera kami ngabon bagi festival berapa ini beri untuk dia. Dari papa aku perlu di. Em aku boleh jengkeli. Ile sorkar tang sutulok ni aku. Ile perlu si kamera ki. Igi dari yang pi imjo kamai day berdua nong ibu si kamai wiyak nong mai. Ubisan semen orang yang berdua nong utam tau ubisan semen. He's the loser. Jadi kami yang lama di OP, uhikari kena usung ini. We are not fit to be the politician. We are not fit to be the leader. Tanggal lepas di sosial media, kat kau mana ni? Di protester, kurang lama yang, kurang dua cawang sekretariat, hamsang permen kiki beli di kena orang. A man who has got no work, he will do all silly thing to create a negative atmosphere in our beloved state. Tapi OPP, pun di sana dalam satu kaman welcome you tourist. Em kamu em ke welcome pada si kawan ke perguruan nebat. Nah, yuk kenal lagi. Uang kuat oke, ibu mana ni wan kami kurus kat situ kat tahu teman di jalan. Tomong tau mantel. Kuat mana ni wan dia oke kita itu kat tahap lain saya sen teman dong sen. Kita itu ke tourism attraction nongi ya. Yang mana tourism minister haji itu orang yang ni minister yang mana kita kau kan nong inklin bertai. Perawan di Arab di Fatuli country. Mana lagi pak bertanya tiba rahasia ini tiba kamu. Em gue begitu gue anggi ke. Hapok London, anggi ke London saya. Ketua you beri gue bilang tu ni gue sun. Hei pak di dek pak you memilih lah itu. Ucung kende em kena. Tang ketua kamai minimum cut some clothes sendiri pun saya dia yang ni. Kebaik tiga dek. Sun ngecim gue lepas ni cerang, tolong. Kalau kau tiap tu untuk tes song ni, utas song lah. Dalam kamu kisah nyawa jahat sikit. Ya orang kita itu. Hadu bai mulai ni. Kita kau ke building ke Burj Khalifah atau kua, Burj Khalifah. Ke building kau jom dua pertai, em kau cispa ambil hafsu malah. Tangai permission ni jadi start atau ni kau cispa sambil hafsu dah ni. Hai terangkan apa nak? Kalau tak mau bisnes dan personally, haji korku itu ada nak kaji tiket, kau ni orang sini ahli ni. Yalah, yang lain. Kadang yang buat ke yang lain pun jong. Arpa ni buat tiket. Mana boleh kita pergi dengan sedih? Ubrungkur. Mana kan ubrungkur tu? Saya kalau pergi tol kaji ter. Kau ni yang lain yang buruh, kau ni kerja malam kat terkhanya hajar sekali first class. Ubi pergi. Arpa tahu tak jong?